pernah tak hangpa time bila nak buat iklan tiba-tiba kena block? Baru semangat nak buat iklan, nak run pun kena block. Ah ni cara dia. Assalamualaikum. Apa khabar semua? Ya saya harap semua sihat. Duduk di rumah sama-sama kita putuskan rantaian COVID-19. Ui, semalam kita 3000. Pedih eh. Memang nampak gamak-gamaknya raya tahun ni tak kat sini lagi dah. Tak apalah. So sama-sama kita doakan supaya COVID ni dapat hilanglah di muka bumi ni. Amin ya Allah. Okay, so hari ni Yasin nak buat satu video. So, video ni pasal account district sebab kita jump to ni lah, Facebook. YRMI, okay. YRMI ni adalah tempat Yasin, bukan kumpul lah, tempat mana siapa yang nak willing nak subscribe bulanan kepada Yasin secara RM5 setiap bulan kat YouTube channel Yasin. So, kat situ hampa boleh tanyalah soalan. InsyaAllah Yasin cuba bantu sebaik mungkin lah dalam group tu, okay. So, mostly kata-kata macam ni, Cik Nur Suhaili account kena restrict. Lepas tu dalam WhatsApp group, Joe pun kena restrict. Memang ramai, ramai sangat kena restrict. Ha, macam ni Tuan apa ni, Hamdi pun kena restrict. Dalam ni dah ramai sangat tanya. Nafi pun kena, Ifan, lepas tu Suhaili, siapa lagi. Bila siapa kena restrict, Yasin akan tag. Suruh buat cara ni. Tetapi baru ni recently Yasin rasa macam ada update sikit pasal cara nak buat report. Dulu saya nak share step. So kali ni saya nak share macam mana yang latest punya style untuk buat report lah. Okay, sebelum tu hampa semua subscriber Yasin, follower Yasin, tolonglah follow semua. Tapi video ni khas hampa patut berterima kasih kepada YRMI lah. Sebab mereka banyak tanya soalan-soalan yang mencabar minda Yasin. So Yasin explore dan Yasin cuba cara ni lah. First search Facebook Business Help Center. Search yang ni dulu. Sebab okey, apa kena ingat dalam Facebook Ads, bukan dalam Facebook Ads, dalam apabila kita banyak spend duit kat Facebook, kita berpeluang untuk chatting dengan ni support depa ni. So rugi kalau kita sebagai advertiser yang spend duit guna iklan Ads, kita tak guna peluang untuk chat dengan support depa. Sebab depa ni amat bantu. Yasin dah buat 3 report, satu page macam page Yasin dan kawan Yasin mudah mengaji domain pernah kena hack, kami semua kena kick. Yasin report kat sini pun still dapat. Okay, so hari ni Yasin nak share, bukan nak share tentang cara kena hack atau video lain, tapi ni apabila kita dapat notification yang macam ni lah. Pernah tak hampa time bila nak buat iklan tiba-tiba kena block? Baru semangat nak buat iklan, nak run pun kena block. Ni cara dia yang next ni lah. Add account disable, lepas tu tak boleh buat restrict semua ni lah. Okay, so search Facebook Business Help. facebook.com/business/help. Dia akan masuk sini. So, tekan get started. Bila tekan get started, dia dah link dulu terus yang macam mana dah. Ini dah link, mungkin. So, ni ada beberapa isu yang nak benda settle dengan Facebook bagus. So, kena ingat. Dia ada banyak. Dalam ni, hampa pilih page mana. Sorry. Kalau tanya saya, better pilih add account. Sebab add account tu, account adalah tempat yang kita letak payment kita. So situ lagi dekat kot. Bukan lagi dekat, lagi senang lah mereka nak detect. So tekan ni add account. Okay, pilih issue. Okay, so contohnya tadi add account disable, ada. Tak boleh buat payment, ada. Pending review lama sangat, boot pun ada. Account kena hack, add account kena hack. Yang ni yang selalu sangat orang kena, yang macam Rusia, macam bawa dulu saya share Helmi, kawan saya tu kena hack, 3,000 hilang. Sebenarnya boleh dapat balik, kena report kat sini je sebenarnya. Haa, okey. Lepas tu, sebab apa ads tak disapprove? Ni political, tak tahu. Lepas tu ni run, tak kisah. Then, kita boleh pilih add another ad account issue. Yang ni, kalau benda lain-lain, boleh report kat sini. So, kalau ad account, boleh tekan. Kalau siapa ad account issue, tekan kat sini je. Okey, so dia akan minta confirm email, nombor telefon, letak. Okey, ayat. Ayat macam mana yang sesuai? Okey, ayat. Yasin ada buat satu ayat. Yasin dapat daripada satu website tu. Dan Yasin author sikit. Ini. Kalau ayat kita kena. Ni adalah ayat yang sesuai untuk kita kena bagi. Supaya dapat attention lah Facebook. Okay. So ni boleh. This report is submit by your name. Nama. Macam Yasin Brown ke Mak Fitri. And one of the admin of nama page kita. Macam Yasin Brown contohnya. Yasin Brown nama iklan tak lepas. First headline ni. Kedua. Purpose of this report is. Is to for apa ni? Awak yang paling ingat. Purpose the report is apa ni?
Purpose of the rapper is to is sorry is contohnya add account problem, restrict payment tak lepas apa semua, tulis kat sini. Tulis je ni, why I can run any ads, I hope you guys can help me. This is my add account number. Mana nak dapat add account number? Okay, buka apa punya. Tadi dah ada dah, kalau yang pasal yang first tadi, kalau tak tahu juga, buka ads manager. Manager. Ni, add account number. Okay, sini tak pasal answer lah. Tapi ni lah, add account number. Kalau guna business manager pula, tekan ni. Tekan business number. Ni, add account number. Okay, so kita balik pada tadi. So, kita copy ayat tadi tu. Copy. Paste. Tu klik your name. Buanglah benda-benda ni, your name. Yasin Imran. And name of. Fish. Yasin Imran. Problem. Yes, do this thing. Okay, lepas tu copy yang tadi, nombor add account tadi. Tak lah, saya letak lah nombor dia berapa digit dah. Ada berapa digit, buka balik. Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 9 digit nombor. Ni Yasin pakai bisnes lah, sebab Yasin jangan pakai. Okay, 9, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Okay. So, kalau hampa pakai bisnes, boleh ni. Kalau pakai add account, boleh yang atas tu lah. Sama aja, benda tak ada masalah. Tak ada masalah. Okay. So, ni attach lah screenshot mana yang kata contohnya macam tadi, siapa yang kena? So, ini. Nah, kita download lah image ni. Download. Nah, lepas tu kita upload lah dekat apa nama? Facebook ni tadi. Kan, download mana? Download. Okay, so kita upload lah image tu. Then tekan chat. So memang laju, orang chat apa memang laju. So layan lah. So itu saja kot daripada Yasin. Dan waktu chatting tu cerita lah siapa jadi, apa jadi semua. InsyaAllah boleh. So kalau tak tahu kan nak chatting macam mana, boleh PM Yasin. Yasin akan tunjuklah macam mana. Okay, sekali lagi terima kasih kepada YRMI sebab soalan-soalan hampa yang bagi berpeluang untuk Yasin buat lagi video-video bermanfaat kepada semua orang. Okay, itu je kot daripada Yasin. Semoga video ini bermanfaat. Assalamualaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.